dia seolah-olah membayangkan bahawa kedudukan ataupun situasi bekalan beras negara ketika ini kritikal. Hai, apa cerita YB? Saya memang yakin bahawa beras tempatan, beras putih tempatan ini mencukupi. Malah kita ada stok yang boleh menampung keperluan 5 bulan rakyat Malaysia. Kita memerlukan lebih kurang 220 ribu metrik tan satu bulan sehingga 250 ribu metrik tan sebulan. Itu merupakan keperluan beras bagi rakyat Malaysia dan dianggarkan stok yang ada pada ketika ini termasuk stok penimbal. Kita mampu untuk membekalkan beras untuk tempoh 5 bulan jika tidak ada masalah bekalan. Itu merupakan stok yang ada dan jaminan oleh kerajaan. Tetapi kalau kita lihat beberapa kenyataan yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin negara, umpamanya pada bulan Oktober dikatakan bahawa India bersetuju untuk menjual beras ke Malaysia. Pada ketika itu dikatakan 170 ribu metrik tan beras putih daripada India akan masuk ke negara ini. Dan kenyataan lanjut yang terkini yang dibuat oleh pemimpin kerajaan, dikatakan Malaysia ketika ini sedang memohon untuk India mempertimbangkan bekalan tambahan 500 ribu metrik tan daripada India, beras putih daripada India. Jadi pada masa yang sama, pada 22 Mac yang lalu, kenyataan yang dibuat oleh Ketua Pengarah Bahagian Padi dan Beras mengatakan bahawa pengilang diminta proses segera 140 ribu tan stok padi beras tempatan. Dia seolah-olah membayangkan bahawa kedudukan ataupun situasi bekalan beras negara ketika ini kritikal. We are begging India to supply rice pada Malaysia dan pada masa sama stok simpanan semasa diminta untuk diproses pada beras. Sebab itu kerajaan harus mengambil langkah-langkah yang lebih holistik, yang lebih teratur untuk mengolah agar pengeluaran beras tempatan ini mampu ditingkatkan. Kita mempunyai potensi yang besar untuk menjadi pengeluar beras untuk kegunaan tempatan. Pada ketika ini kita cuma mengimport 30% daripada keperluan. Tetapi realitinya amat ketara sekali, kita mengimport lebih daripada 30%. Malah saya dipahamkan pada ketika ini kita mengimport lebih daripada 40% keperluan. Jadi langkah perlu diambil oleh kerajaan melalui Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ini untuk memastikan bekalan beras negara terus mampu untuk membekal 70% daripada keperluan.